Okey terima kasih rakan-rakan Sugas dan uh, tetamu, terima kasih banyak atas perkongsian ini. Jadi cari tempat yang yang best ya, BESS, BASS -E ya. satu, -satu yang, yang yang menarik untuk kita fikirkan sama-sama dan uh, memberikan sokongan ya sebagai pengguna. Okey, uh, seterusnya ini kita bercakap tentang uh, susulan daripada uh, penularan uh, COVID-19 ini. Banyak perkara atau banyak aspek uh, yang kita boleh lihat uh, terutamanya apabila kita dapat tahu penularan atau wabak ini datang daripada atau virus ini datang daripada ...haiwan liar yang dijadikan makanan eksotik. Jadi seolah-olah uh, apabila dilihat situasi itu ada hikmah di sebalik uh, kejadian ini. Jadi kita nak berbicara lebih lanjut tentang pemakanan eksotik... ...dan uh, keterancaman hidupan liar ini uh, apatah lagi uh, dalam konteks susulan... ...atau pasca uh, coronavirus ataupun COVID-19 ini. Saya bersama dengan Profesor Madya Dr. Haliza Abdul Rahman. Beliau ialah Ketua Laboratori Kesejahteraan dan Kesihatan Sosial uh, Belia Institut... Pengajian Sains Sosial Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum, Doktor. Assalamualaikum. Khabar? Sehat, Alhamdulillah. Terima kasih sudah bersama kami. Doktor ada menulis artikel di, di Berita Harian uh, kemarin. Ya, betul. Kemarin. Ya, yeah, tentang... tentang um, apa yang sedang berlaku di dunia ni bukan saja di Malaysia tentang apa uh, dengan tajuknya sinar baharu haiwan liar eksotik pasca uh, COVID-19 ini um, kita bercakap tentang haiwan eksotik bila bila dia jadikan hidangan ni ada pihak yang membuat pengakuan makan haiwan eksotik ini mempunyai khasiat yang tersendiri. Dia seolah-olah macam kita makan sayur atau tumbuhan organik. Komen-komen ya. doktor tentang perkara ini. Sebenarnya kalau kita lihat dari segi pemakanan eksotik ini, hmm. eh, mereka yang suka memakan makanan eksotik ni uh, antara lain ya ada beberapa sebab ya uh, bagi golongan yang berstatus tinggi ya hmm. yang mampu ya mereka uh, bagi mereka jika dapat memakan makanan eksotik ni ia ada menunjukkan status yang tinggi kalangan masyarakat okay. sebab kita tahu ya uh, makanan eksotik ni a uh, daripada haiwan liar ni uh, adalah mahal hmm. mahal eh Okay, sebagai uh, contoh eh uh, masyarakat uh, makan uh, haiwan liar seperti katakan harimau eh uh, musang beruang hmm. dan sebagainya eh jadi uh, bagi mereka haiwan liar ni selain daripada menunjukkan status yang tinggi ia juga uh, bagi mereka sangat sedap kerana uh, katanya rasanya lebih manis dan juga dia punya uh, tekstur daging tu lebih lembut hmm. It, it, itu saja klaim dia, tapi lebih kepada status lah. Status sebab tu? Ya. Uh, haiwan liar juga uh, dijadikan pemakanan bertujuan untuk perubatan sebagai contoh. Okay. okay? Perubatan, misal kata uh, harimau, eh? uh, harimau tulang dia uh, bernilai lebih kurang uh, seribu per kilogram. Uh, sebab tu ia diburu sebab bagi masyarakat Cina ya eh, harimau mm -hmm. ni uh, khususnya tulang dia dijadikan untuk tujuan perubatan ya eh. mm -hmm. sebab tu di bawah saitis ya saintis ya yang menyekat tentang perdagangan uh, flora dan fauna yang terancam pada tahun 1993 tu melarang mm -hmm. uh, haiwan seperti harimau ni diburu eh mm -hmm. sebab antara lain selain daripada status perubatan dan juga uh, bagi setengah masyarakat haiwan ni diburu untuk tujuan seperti mendapatkan a uh, kolagen okay. untuk tujuan kecantikan eh, sebagai contoh hmm. eh. dan juga mungkin untuk tujuan lain seperti untuk mendapat uh, bah uh, daging apa kulit dia untuk membuat katakan handbag hmm. untuk um, bulu kan baju-baju hmm. bulu dan sebagainya. Okey. Yeah. Okey, untuk aspek uh, yang yang bukan makanan tu kita kita fahamlah ya okay. yeah. uh, exotic ini di situ. Uh, saya tertarik uh, antara yang ditulis oleh doktor dalam artikel ini. Uh, seperti dilaporkan United States Government Accountability Office tahun 2000 75% penyakit manusia datangnya daripada haiwan liar. Ya yeah, uh, 2002 uh, SARS dan uh, termasuklah uh, coronavirus yang, yang terkini ini COVID-19. Jadi adakah uh, umum tidak sedar, uh, walaupun 75% banyak majoriti daripada penyakit yang dihidapi manusia ini datang daripada haiwan liar, tapi masih lagi menjadi dambaan hidup-hidupan liar ini ya betul kalau kita tengok kita flashback balik eh macam kes ah uh, coronavirus uh, covid-19 ni kita tahu punca dia adalah dari hidupan liar yang diperdagangkan di Pasar Wuhan eh hmm. lebih kurang uh, 112 jenis spesies haiwan liar boleh dijumpai di mana antara lain uh, penyakit seperti covid-19 ni disebabkan oleh pemakanan haiwan liar seperti kelawar ular hmm. eh hmm. dan uh, kalau kita tengok uh, flashback lagi pada tahun uh, 2000 eh Ketika merebaknya wabak SARS, ia juga yeah. berpunca daripada haiwan liar iaitu di Pasar Guandong juga di China di mana mereka memakan kelawar, eh. kelawa, keluang dan sebagainya. Dan kalau kita tengok lagi eh, pada tahun-tahun uh, sebelumnya, penyakit seperti demam, embola berdarah itu juga mm. berasal daripada haiwan liar eh, di mana di Afrika mereka memakan uh, primat seperti cimpazi dan gorilla. Jadi yeah. so, ini membuktikan kebanyakan penyakit-penyakit yang berbahaya memberi kesan eh, kepada seantero global ini datang daripada pemakanan haiwan liar. Mm -hmm. Bila doktor sebutkan tentang a uh, primate itu, saya teringat uh, teori yang mengatakan HIV juga datang ya, daripada pengendalian uh, daging chimpanzee ya, di uh, awal kurun ke-20 ini. Okey, jadi uh, China telah pun menghalang uh, uh, penjualan uh, a ya. haiwan-haiwan liar ini dan apa hikmah yang kita lihat daripada daripada situasi ini? Hikmah dia kita belum nampak lagi ya, sebab hmm. pengharaman ni hanya berlaku uh, pada bulan Januari yang lalu hmm. saya rasa penghujung Januari ya, masih baru jadi kesan dia terhadap itupan liar tu kita tak nampak cuma bagi saya bila kita uh, apa uh, kita kata kita ter ter uh, terancam oleh jangkitan seperti covid ni mm -hmm. jadi tabiat kita sebagai masyarakat untuk memakan daging eksotik ni akan berkurangan sebab mm -hmm. mungkin takut dijangkiti eh yeah. dan yang terkini kita tahu jangkitan uh, di seluruh dunia telah hampir kepada uh, 100,000 dan kematian di China saja melebihi <coughs> 2000 yeah. jadi bila uh, kerajaan China sendiri yang kita tahu memang masyarakat dia um, macam seolah-olah meminati makanan eksotik seperti haiwan liar ni jadi ia merupakan macam artikel saya tu satu sinar di mana kemungkinan pemburuan haram ya untuk membekalkan daging eksotik ni kepada penggemar-penggemar ya eksotik ni mungkin akan berkurangan disebabkan mereka gerun ataupun takut dengan ancaman kesihatan antaranya jangkitan covid-19 lah. sejauh mana doktor yakin yang ini tidak bersifat bermusim saya tak boleh tak boleh bagi pandangan yang apa orang kata sampah penyelidikan eh hmm nak kata bermusim sebab kalau kita tengok pada tahun 2000 SARS eh, ya yeah. kita tahu juga merebak yang menyebabkan kematian lebih kurang 100,000 orang uh, bukan 100 lebih orang di seluruh dunia mm. tapi bila dah habis wabak tu yeah. mereka kembali balik memakan daging eksotik sehingga timbulnya wabak baru seperti COVID-19 ni yeah. jadi kalau kita nak kata wabak seperti COVID-19 ni menyebabkan masyarakat beralih daripada makan eksotik ke makanan yang biasa ya eh, itu um, adalah agak sukar sebab kalau kita tengok balik dari SARS ke COVID-19 ni mm. macam hangat-hangat tahi ayam kalau dah habis isu tu daruda ya. dan mereka kembali memakan baliklah daging-daging eksotik ni. Hmm tu dia. Hmm. Dan difahamkan antara haiwan eksotik yang yang nampak peratusannya merudum ialah tenggiling ya. Ya betul. Ya, jadi bila uh, kita pun harapkan sebenarnya ada ada kesedaran yang yang lebih bersifat jangka masa panjang. Tapi itulah dia, dia disebabkan adanya golongan tertentu yang melihat uh, ini adalah sibo status. Jadi ya, ya, ya mungkin ini juga seperti doktor sebutkan hangat-hangat tay ayam saja. Ya. Okey, jadi uh, apa yang kita boleh pelajari daripada daripada keadaan ini dan bagaimana kita boleh memastikan adanya konsistensi kebimbangan ini supaya apabila wabak uh, ataupun penularan virus ini mungkin uh, sereda sedikit kita masih lagi merasakan kehidupan liar itu masih boleh mengancam dari segi virus-virus yang dibawa dan dan mengelak daripada uh, terbabit dalam pemakanan ataupun uh, apa saja yang, uh, dilakukan terhadap haiwan liar ini tapi saya yakin hmm. eh, berbanding SARS ya eh, SARS tahun 2000 yang menyebabkan hanya 100 lebih kematian dan dia punya wabak tu uh, juga um, apa uh, menyebabkan orang ramai risau hmm. tapi kita bandingkan dengan COVID-19 ni dia punya impak tu lagi besar yeah. Serata dunia risau dan sebagainya buat kuarantin dan sebagainya ya hmm. eh. jadi dengan adanya COVID-19 ni ini merupakan satu hikmah eh, terhadap haiwan dia di mana spesies-spesies haiwan, haiwan dia yang diburu ni seperti harimau beruang dan sebagainya tenggiling tadi eh, hmm. kemungkinan akan berkurangan ni eh, sebab impak aris covid-19 ni berbeza dengan seperti ebola mm -hmm. seperti sa yang dia tak begitu ketara eh mm -hmm. dan jangka masa dia pun uh, uh, kata tak panjang eh dan yeah. bila kita jumpa uh, anti-vaksin dia pulih tapi bagi penyakit seperti covid-19 ni sehingga sekarang saintis masih bertungkulung mencari vaksin mm -hmm. disebabkan uh, Uh, susah uh, untuk uh, kata apa tu meredakan penyakit ni. Jadi yang ini saya rasa uh, akibat COVID-19 ni memang memberi kesedaran meluaslah terhadap masyarakat di seluruh dunia hmm. akibat impak dia tu. Hmm. Adakah doktor bersetuju uh, disebabkan uh, media sosial juga memainkan peranan eh? per perkongsian video-video tentang penjualan dan pemakanan uh, hidangan eksotiknya mencetuskan uh, lagi rasa kesedaran? Ya, saya rasa peranan media sosial, Berbanding media Berbanding Dahulu. Ya. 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 dulu mungkin ada juga ya, media sosial tapi mungkin sekarang generasi alfa, generasi Z yang maklumat di hujung jari. Jadi bila ada perkembangan tertentu, dihantar, dihantar menyebabkan kebimbangan tu bertambah tinggi. Sehingga kat Malaysia pun kita risau, kita mengambil tindakan terhadap mereka yang menyebabkan berita palsu kan. Ya, betul. Jadi media masa ni dia ada point and cons lah. Hmm. Mungkin dia boleh menyebabkan masyarakat uh, timbul kebimbangan jadi kuranglah makan eksotik tu nak kata hmm. tak makan langsung, mungkin di bahagian lain yeah. ada yang makan. Hmm. Tapi di sudut negatifnya macam tadilah, dia menyebabkan orang bimbang kan. Yeah. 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 Ini kebimbangan yang positif lah yeah, sebenarnya. Ya yeah. Demi uh, kelangsungan hidupan, hidupan liar yang terancam uh, antra spesies yang terancam juga uh, harus diambil kira. Doktor terima kasih banyak-banyak atas pandangan yeah, dan perkongsian untuk hari ini. Profesor Malia Dr. Haliza Abdul Rahman Ketua Laboratori Kesejahteraan dan Kesihatan Sosial Belia, Institut Pengajian Sains Sosial UPM sebenarnya Kita.